Presiden Parti Amanah Negara Muhammad Sabur menyampaikan pesanan kepada Pengerusi Pakatan Harapan, Datuk Seri Anwar Ibrahim serta isterinya yang juga Pengerusi Majlis Penasihat PKR, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail supaya mencari harta sepencarian dan bukan harta sepencurian. Muhammad berucap di atas pentas dengan disaksikan lebih 7,000 hadirin. Sekiranya PH berjaya menawan Putrajaya dalam PR15, ini sekaligus menyaksikan Anwar bakal menjadi Perdana Menteri. Beliau berkata demikian di Konvensyen Pakatan Harapan di Ipoh pada Khamis.